PMX mengumumkan kita peruntukkan 100 juta untuk pengiklanan, publicity, propaganda, memberikan kefahaman kepada rakyat tentang kerajaan madani ni. Geng-geng bersatu ni bukan main lagi membentah, kan? Last kali bila kita siasat, kita dapati zaman kerajaan Perikatan Nasional 700 juta telah dibelanjakan. Lagi teruk daripada kita. 7 kali ganda mereka belanjakan. Kalau macam zaman Datuk Seri Ismail Sabri ni, okey lagi, kan? 200 juta saja. Tapi kita boleh nampak 200 juta sana sini poster keluarga Malaysia sana, keluarga Malaysia sini. Boleh nampak jugalah, munasabah lah 200 juta tu, kan? Tetapi 500 juta dibelanjakan dalam tempoh 18 bulan oleh Muhyiddin Yassin dan pembantu-pembantu dia, Mak Enon dan sebagainya. Mana pergi 500 juta ni? Macam Datuk Seri Najib, kita tahu dia satu Malaysia. Zaman Mahathir ada tahu? Tak tahu. Mahathir tak ada. Muhyiddin Malaysia Prihatin. Muhyiddin apa? Malaysia Prihatin. Kau pernah dengar Malaysia Prihatin? Tak pernah. Tak pernah dengar, kan? Kau ada tengok signboard Malaysia Prihatin macam yang keluarga Malaysia buat? Tak ada, kan? Tak ada, tuan-tuan. Kalau zaman Datuk Seri Najib, satu Malaysia tu merata ada satu Malaysia. Zaman Datuk Seri Ismail Sabri, 200 juta, okey lah. Kan? Boleh nampak lah pergi sana sini, muka terpampang. Muka Datuk Seri Ismail Sabri. Munasabah lah, dia belanja 200 juta. Tapi zaman Muhyiddin ni, tuan-tuan, dah lah lockdown. Dia kata Malaysia prihatin. Apa yang dia prihatinnya? Orang nak pergi keluar cari rezeki, cari halal pun tak boleh. Kan? 500 juta, itu sebab kita orang buat report polis. Minta polis siasat. SPRM pun boleh siasat. Kemana pergi 500 juta zaman pemerintahan Muhyiddin Yassin? Yang ini perlu disiasat. Fitnah. Itu fitnah. Saya tak bagi anak saya berniaga dengan kerajaan di masa saya jadi Perdana Menteri. Mereka terpaksa berniaga di luar negeri. Mereka tak kaya. Masa saya jadi Perdana Menteri, mereka tak kaya. Sehingga saya letak jawatan, barulah mereka bebas berniaga dalam negeri. Dan ada yang berjaya, ada yang gagal. Anak saya bukan semua kaya. Dan kalau ada duit pun, bukanlah macam billionaire dan sebagainya. Ada duit lebih sikit daripada orang lain, tapi nak kata saya tolong mereka, mereka cuma berjaya selepas saya jadi Perdana Menteri. Orang yang buat tuduhan ini, buktikan apa yang saya buat, waktu mana, tarikh berapa yang mereka dalam bisnes dan macam mana mereka listing dia, mereka sebagai orang yang kaya. Tapi apa nama, ada yang tuduh kononnya saya pun cukup kaya, saya ada bilion-bilion. Tunjuklah
lah macam mana. Macam Najib kita boleh tunjuk. Segala dokumen semua ada. Yang kata saya kunun ada duit di apa Switzerland, ada duit di Taiwan. Tunjuklah kalau ada. Saya punya cara hidup saya very sederhana. Saya bukan duduk dalam rumah mahligai. Masa itu pagoh beras semua dalam kerajaan. Dan apa yang kita lakukan sampai sekarang, Yang Berhormat harus tahu ya, perjanjian Singapura Republik Indonesia perjanjian 2009 itu telah dibantah oleh kerajaan Malaysia. Dan saya telah maklum kepada Presiden Jokowi bahawa kita tidak boleh terima yang ini kerana ia menjejaskan kepentingan Malaysia. Baik. Jadi penjelasan saya, empat-empat soalan ini itu hanya digunakan sebagai ruang politik murahan. Sebab mana mungkin ya kalau disebut ya pakar mana, sebut pakar mana, perjanjian mana yang dilanggar, peruntukan mana yang dilanggar, kawasan mana yang diserah kepada Indonesia yang mengabaikan kepentingan kita. Yang saya sebut tadi, yang kita kira betul-betul kawasan pelabuhan Tanjung Lepas yang sebenarnya keluar daripada perbatasan negeri Johor, dan kemudian Sabah yang tak dapat kita persetujui. Walaupun saya dah minta pegawai-pegawai cari jalan runding supaya ada win-win situation. Ya. Sudah sebut tentang Sipadan Ligitan. Sipadan Ligitan itu tengok rekod. Yang pergi runding dengan Presiden Suharto itu saya sebagai Kutimbalan Perdana Menteri. Untuk membawa, memberikan, mengambil keputusan dipersetujui oleh Presiden Suharto untuk bawa Sipadan Ligitan. Nak mengamuk.